Institut Pendidikan Guru Malaysia, Kampus Tun Abdul Razak, Kota Samarahan atau singkatannya IPGM Ketar merupakan antara 27 buah Institut Pendidikan Guru di Malaysia dan keempat di Sarawak diamanahkan melaksana kursus keguruan yang berkualiti bagi melahirkan bakal-bakal guru yang berketerampilan untuk memenuhi aspirasi Kementerian Pelajaran Malaysia. Pembinaan Institut Pendidikan Guru Malaysia, Kampus Tun Abdul Razak, Kota Samarahan bermula pada tahun 1998 bagi menggantikan Maktab Perguruan Sains Bintulu. Mula beroperasi pada 1 Jun 1999 dan telah dirasmikan pada 22 November 1999 oleh Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Haji Abdul Taib Mahmud, Ketua Menteri Sarawak. Pada hari Khamis, 7 Zulkaedah 1421 Hijrah, bersamaan 1 Februari 2001, Yang Amat Berbahagia, Tun Hajah Rahah binti Tan Sri Haji Muhammad Noah telah menyempurnakan majlis perasmian nama Maktab Perguruan Tun Abdul Razak. Saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim mengisytiharkan semua Maktab Perguruan, 27 buah Maktab Perguruan seluruh negara pada saat ini dinamakan sebagai Institut Perguruan. IPGM Qatar's dynamic TESOL program celebrates diverse activities enriching students' English language education journey, ranging from interactive presentations, lively theatre performances, and engaging forums to practical professional practices. Sebagai pelajar IPGM Campus Tun Abdul Razak, kami bukan hanya bersiap siaga untuk mencapai visi dan misi, malah mempersiapkan diri dengan ciri guru futuristik dan dinamik seperti berdaya tahan, mahir berkomunikasi, pemikir masa depan, berprinsip, penyayang dan prihatin, mengutamakan kolaboratif,
bersifat ingin tahu, membudayakan pembelajaran sepanjang hayat, pengamal daya adaptasi yang tinggi, penukil digital, pengamal gaya hidup sihat, dan pendukung seni budaya nasional dalam memastikan IPJMK kekal relevan dan berfungsi dengan amat signifikan untuk menyejahterakan sistem pendidikan Malaysia. IPJM Kampus Tun Abdul Razak membudayakan nilai ikhlas, prihatin, gigih, madani, kerjasama, tanggungjawab, amanah dan rasional agar memiliki nyala rasa yang berterusan sebagai pendidik dan peneraju kecemerlangan pendidikan guru bertaraf dunia.